Assalamualaikum. Hai semua, hari ini saya akan share dengan anda semua macam mana cara paling simple nak solat jenazah dan macam mana nak jadi imam solat jenazah. Okey, kematian sentiasa berlaku. Kita suka ke kita tak suka ke, memang orang akan mati. Bila? Tak tahu. Mungkin tahun depan, mungkin bulan depan, mungkin kejap lagi. Tapi kematian itu pasti. Dalam Islam, orang yang mati diberikan penghormatan yang sangat-sangat mulia. So, kita kena uruskan orang mati tersebut dengan cara yang paling baik sekali. What if suatu hari nanti ada orang penting dalam keluarga kita, orang yang kita sayang, meninggal dunia. So, sebagai lelaki, kita kena mainkan peranan untuk menguruskan jenazah tersebut. And salah satu cara dan perkara tuntutan yang kita kena buat adalah untuk solat jenazah itu. Orang lelaki sepatutnya, kalau boleh, kalau kita anak, kalau kita suami, kita kena jadi imam solat jenazah tersebut. So, hari ini saya akan share dengan anda semua macam mana nak solat jenazah pertama, dan yang kedua saya akan share macam mana jadi imam untuk solat jenazah. Kenapa kita belajar benda ni? Sebab kalau boleh, perkara terakhir kita berkhidmat untuk orang yang kita sayang, orang yang kita sanjung di dunia ini, biarlah kita berkhidmat dengan terbaik. Kalau kita nak solat jenazah dah bagus, tapi kalau diberi peluang untuk jadi imam solat jenazah, itu yang sebaik-baiknya. Bayangkan orang yang kita sayang, kita nak tunjukkan penghargaan, tapi kita tak pandai, tak mampu untuk buat. Betapa sayangnya, ruginya. Kalau boleh, selepas orang yang kita sayang meninggal dunia, kita yang mandikan, kita yang solatkan, kita yang kapankan, kita yang kebumikan. Biar kita terlibat dalam proses tersebut. Itu merupakan satu upacara terakhir yang kita boleh berkhidmat untuk mereka. Dan benda yang ramai orang tak berani, tak tahu nak buat adalah solat jenazah. Guys, sebenarnya solat jenazah ni tak susah pun. Simple. Jangan risau. Hari ni saya akan share dengan anda semua macam mana cara nak solat jenazah yang paling-paling simple. Saya boleh pastikan kalau anda tengok video ni, di akhir video ni, anda boleh balik kalau ada orang meninggal dekat kampung anda, anda boleh solat jenazah tersebut. In fact, anda boleh jadi imam solat jenazah tersebut. Kalau imam tak datang ke, ustaz tak datang ke, anda boleh volunteer jadi imam solat jenazah tersebut. Because saya akan ajar anda cara paling simple, cara paling asas untuk solat jenazah, dan solat itu sah mengikut agama Islam. Okey, untuk bagi faham benda ni, solat jenazah tak sama macam solat biasa. Apakah perbezaan dia? Solat jenazah, dia tak ada rukuk, tak ada sujud, dia cuma berdiri saja sampai habis. Berdiri sampai habis. So, bila dia berdiri tu, dia akan takbir 4 kali. 4 kali takbir. Lepas 4 kali takbir, dia pun terus bagi salam sambil berdiri. Siap. Itu gambaran asas solat jenazah. So, sekarang kita akan pergi step by step. Nombor 1 sekali, sebelum kita mula solat, macam biasa, kena ada niat. Sahaja aku solat jenazah pada lelaki ini, fardu kifayah 4 takbir kerana Allah Ta'ala. Bila kita sudah niat, terus kita angkat takbir, Allahu Akbar. Itu takbir yang pertama. Selepas takbir yang pertama, apa kita nak baca? Simple, baca surah Al-Fatihah. Bila habis surah Fatihah, kita angkat pula takbir yang kedua, Allahu Akbar. Selepas takbir kedua, apa kita nak baca? Selepas takbir kedua, kita membaca selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Selesai. Kalau kita nak upgrade lagi, bolehlah kan, sambung lagi lah kama barakta ala Sayyidina Ibrahim, semua tu tak ada masalah. Tapi yang wajibnya hanyalah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dah siap berselawat, sekarang kita angkat takbir yang ketiga, Allahu Akbar. Takbir yang ketiga, nak baca apa? Kita baca doa kepada jenazah tersebut. Doanya pendek saja. Ingat betul-betul doanya, kalau laki, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afwanhu. Macam mana kalau kita tak ingat? Tak ada masalah. Kalau tak ingat, mulut diam saja, dalam hati kita doa dalam bahasa Melayu je. Cakap, Ya Allah, ampunkanlah dosa jenazah ini. Dalam hati tau, jangan sebut. Kalau sebut bahasa Melayu, batal semayang. Dalam hati tak apa. Itu takbir yang ketiga. Lepas takbir ketiga, lepas berdoa pada jenazah, ke takbir yang keempat, Allahu Akbar. Apa nak buat? Tak payah buat apa-apa. Nak baca doa, sambung doa pun boleh, tak ada masalah.
tak nak sambung doa pun tak ada masalah. Lepas takbir keempat, Allahu Akbar yang keempat, terus boleh bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, sambil berdiri sahaja. Siap solat jenazah kita. Simple kan? Okey, jom kita recap. Pertama, niat. Kemudian kita takbir yang pertama, baca Fatihah. Takbir kedua, baca selawat. Takbir ketiga, baca doa. Takbir keempat, terus bagi salam. Selesai solat jenazah kita. Okey, sekarang kita dah pandai solat jenazah, kita pergi ke bahagian yang kedua pula, di mana macam mana nak jadi imam solat jenazah. Basically, jadi imam solat jenazah macam jadi makmum lah juga. Sama je, takbir empat juga, bacaan sama juga. Bezanya adalah, sebagai imam, pertama sekali niat kena tukarlah. Jangan sebut makmum, sebut imam. Sahaja aku solat jenazah laki ini, empat takbir, fardu kifayah, menjadi imam kerana Allah Ta'ala. Kemudian kita kena duduk depan sekali. Duduk depan sekali, jangan duduk belakang pula. Imam depan lah kan. Kalau kita laki, mayat tu mayat laki, kita berdiri betul-betul dekat kepala dia ataupun dekat dada dia. Tapi kalau mayat tu mayat perempuan, kita berdiri tu dekat pinggang dia, dekat pinggang dia. So kalau mayat tu mayat lelaki, kepala mayat tu akan berada di kiri kita. Kalau dia tu mayat perempuan, kepala mayat tu akan berada di kanan kita. So kita cari, kalau laki ni, kita berdiri dekat kepala dia atau dada dia. Kalau perempuan, kita berdiri dekat pinggang dia. And of course, jadi imam, apa yang penting, suara kena kuat lah. Akad takbir biar kuat, biar semua dengar. Allahu Akbar, biar semua dengar, baru semua boleh follow. Sampailah kita bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, biar semua orang boleh dengar suara kita. Satu lagi dalam solat jenazah ni, amat-amat digalakkan sekiranya kita boleh buat 3 soft untuk solat tersebut. So kalau orang ramai ke tak ramai ke, cubalah atur-atur supaya jadi 3 soft. Ni peranan imam ni. Selesai saja solat jenazah, dah bagi salam, bagi salam, terus angkat tangan dan berdoa untuk Allah ampunkan dosa jenazah tersebut. Tak boleh bahasa Arab, guna bahasa Melayu. Allah faham segala-gala bahasa, tak ada masalah. Doa betul-betul, insyaAllah, doa yang khusyuk, doa yang betul-betul di hati dia, dalam hati dia, Allah akan terima. Allah akan ampunkan dosa jenazah tersebut. Okey, itu saja untuk kali ini. Cara-cara paling simple nak solat jenazah dan cara nak jadi imam untuk solat jenazah. Orang lelaki, kita kena ingat kita merupakan ketua keluarga. Kita merupakan orang yang bertanggungjawab untuk menguruskan benda ni. So kalau boleh, kita uruskan sebaik mungkin. Kita uruskan A sampai Z. Kalau boleh, kalau orang tu yang orang yang kita sayang betul, biar kita jadi kepala yang menguruskan upacara tersebut. Alright, thank you very much. Jangan lupa subscribe, subscribe, subscribe channel ni untuk saya share lagi apakah benda-benda yang orang lelaki mesti tahu, wajib tahu untuk jadi seorang lelaki yang masculine, jadi seorang lelaki yang soleh, lelaki yang baik, lelaki yang gentleman. So subscribe, saya akan share macam-macam lagi supaya anda tak terlepas mana-mana video yang saya akan share dekat YouTube ni. Oh, jangan lupa like, comment, share, bagi tahu kawan-kawan. Share video ni supaya kawan-kawan kita yang mungkin takut nak solat jenazah, tak pernah solat jenazah, tak tahu nak buat apa, macam baca buku, macam kompleks sangat, tengok video ni, insyaAllah anda boleh faham dengan simple. Dan supaya ramai orang boleh solat jenazah lepas ni, taklah kata pergi majlis orang meninggal kan, kita tukar angkat air sampai bila-bila, masuk dalam soft solat jenazah bersama dengan jemaah. And jangan lupa cari saya dekat Facebook, Instagram, Syafiq Fadli. Okay, itu saja. Thank you for watching. And that is what men must know.